adakah anda tahu tujuan penubuhan Persekutuan Malaysia yang kemudiannya dipanggil Malaysia adalah untuk memberikan kemerdekaan kepada wilayah-wilayah North Borneo, Sarawak dan Singapura. Proses ini dipanggil decolonization dalam bahasa Inggeris. Ianya bagi membolehkan wilayah-wilayah yang berada di bawah jajahan dan naungan British Crown Colony diberi kemerdekaan selepas Perang Dunia Kedua. Apabila negara-negara penjajah mendapat tekanan untuk melepaskan wilayah-wilayah tersebut dengan cara diberi kemerdekaan dan menyertai pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. North Borneo ataupun Sabah diperintah oleh North Borneo Chartered Company sejak 1881. Jepun menduduki Sabah selama 3 tahun semasa Perang Dunia Kedua. Pada masa ini, tentera British melatih penduduk tempatan untuk melawan Jepun bertujuan memerdekakan Sabah. Pada tahun 1945, tentera British berjaya mengambil alih Sabah dari penjajahan Jepun. Seterusnya, meletakkan Borneo di bawah pentadbiran British Crown Colony. Sehingga 31 Ogos 1963, apabila Sabah diberi hak berkerajaan sendiri oleh British. Idea pembentukan Persekutuan Malaysia telah dicadangkan oleh Tunku Abdul Rahman dalam satu mesyuarat Persatuan Parlimen Commonwealth yang diadakan di Singapura pada Julai 1961. Pemimpin-pemimpin Tanah Melayu dan Singapura menjelaskan konsep Persekutuan Malaysia kepada para perwakilan dari North Borneo, Sarawak dan Brunei bagi mengurang dan mengelakkan salah faham tentang konsep Persekutuan Malaysia. Ekoran daripada langkah ini, persefahaman dan permuafakatan telah membawa kepada penubuhan jawatan kuasa perundingan perpaduan kaum yang diwakili dan dianggotai oleh wakil daripada wilayah-wilayah yang terlibat dan ianya dipengerusikan oleh Donald Steven, manakala ahli jawatan kuasa terdiri dari Tunku Abdul Rahman, Lee Kuan Yew, Datuk Mustafa, Datuk Harun, Temenggung juga dan Datuk Setia Pangeran Ali. Suruhanjaya Penyiasat atau Suruhanjaya Kobol ditubuhkan hasil perundingan antara Persekutuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British pada 1961. Tujuan utama Suruhanjaya Kobol ditubuhkan adalah untuk mengumpul serta mengenal pasti pendapat rakyat North Borneo dan Sarawak mengenai cadangan pembentukan Persekutuan Malaysia. Dapatan Suruhanjaya ini menyatakan 1/3 daripada rakyat North Borneo bersetuju. 1/3 bersetuju tetapi dengan syarat yang mesti dipatuhi. 1/3 lagi tidak bersetuju menyertai Persekutuan Malaysia. Kumpulan ini berpendapat adalah lebih baik jika North Borneo diberi kemerdekaan terlebih dahulu oleh Kerajaan British sebelum menyertai persekutuan yang dicadangkan atau kekal dalam pemerintahan British. Setelah laporan Suruhanjaya berjaya memberikan laporan yang diperlukan, usaha ini diteruskan dengan merangka syarat-syarat persekutuan secara terperinci. Perkara-perkara berkaitan ini dilaksanakan oleh sebuah jawatan kuasa yang lain, iaitu jawatan kuasa antara kerajaan atau IGC yang diketuai oleh Lord Lansdowne sebagai pengerusi, Tun Abdul Razak timbalan pengerusi serta wakil-wakil kerajaan British, North Borneo, Sarawak dan Singapura. Jawatan kuasa ini berjaya merangka perlembagaan yang melibatkan hasrat serta syarat rakyat Sabah dan Sarawak berdasarkan memorandum yang diterima oleh parti-parti politik di kedua-dua wilayah North Borneo dan Sarawak. Sebagai persiapan pembentukan Persekutuan Malaysia, Sarawak telah diberikan taraf berkerajaan sendiri pada 22 Julai 1963, manakala North Borneo pada 31 Ogos 1963. Kerajaan British, North Borneo
Sarawak, Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu telah mendatangani perjanjian Malaysia pada Julai 1963 dan persekutuan yang terdiri dari Malaya, North Borneo, Sarawak dan Singapura diisytiharkan pada 16 September 1963 dengan nama Malaysia. Perjanjian Malaysia sebagai perjanjian antarabangsa telah didaftarkan di Sekretariat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dengan nombor pendaftaran 10760 pada 20 hari bulan September 1970. Resolusi UN 1541 Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu menghendaki Malaysia yang dibagi amanah mengikut Akta Malaysia 1963 bab 35 untuk menghantar laporan 73E ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu sama ada Sabah, Sarawak telah bersedia untuk diberi kemerdekaan. Selepas 58 tahun, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu masih lagi belum menerima laporan 73E dan sejak dari tarik tersebut, proses decolonization atau kemerdekaan Sabah dan Sarawak terhenti hingga ke hari ini. Kemerdekaan itu adalah hak kita orang Sabah dan hak asasi kita sebagai manusia. Persoalannya, bersedia sudahkah rakyat Sabah dan Sarawak untuk menuntut hak kemerdekaan itu?